Apa hukum mertua kita hasut bini kita? Biar dengar cakap dia. Jangan dengar cakap tok lelaki. Bini kita pun ikutlah sebab cakap mak dia. Tok tua pun tak reti, bini pun tak reti juga. Tok tua mana boleh hasut suruh anak kita ikut dengar kata kita. Sekalipun kita mak kita, wajib anak kita hak tino. Dah kita juga wiyan nikah. Kalau nak suruh taat kita, jangan wiyan nikah. Bini anak tino kita apabila nikah berarti kita serah kepada isteri jantan tu, bini anak kita kena wajib kena taat ke suami dia tu. Kepada kita tak boleh tu. Ni doa ayat kata aku makmu lah mu kena taat. Siapa dia ajar lagu tu tak mengaji tu masalah lalu. Jangan taat kepada mak ayah kita. Lebih-lebih lagi ibu hok jenis hasut suruh taat kepada dia, suruh lawan suami. Ibu lagu ni ibu mertua. Ibu mertuaku ala kasim, jawab dia ne. Mertua ala kasim lagu ni ha tahulah, jawab dia. Mertua jahil, bini pula jahil taat kepada ibu lebih daripada suami, sama-sama jahil. Jadi kita kena faham anak tino kita dan kita win nikah kena taat 100% dah dia. Haram hukum dia berdosa ni tok tua lagu ni. Lepas tu anak tino pula ikut tu, berdosa pula.